ini kewajipan saya ulang sekali lagi saya tanya Syekh Muhammad Ismail Amroni berkaitan ayat inna anzalna ilaikal kitab bil haqq litahkuma bainan nas bima araka Allah wa la takulil kha'imina khasima surah an-nisa surah keempat ayat 105. Ayat ini tuan-tuan dan perempuan sebagai dalil kotri. Putus daripada Allah. Kita berkewajipan melaksanakan undang-undang Islam. Macamlah dalam surat Al-Ma'idah. Wa anih. Wa anih kumbayna. Bapak. Ingat. Buka ayat dulu. Jangan ustaz. Buka ayat 49. Haa. Dia punya sikit-sikit lama. <tik> wa an yahkum bainahum bima anzalallah pendek ya tu kata kadang-kadang kalau dia nak lupa ni tu, tuan-tuan qul ya ayyuhal kafirun pun tak boleh pergi. jadi hangpa jangan duk gelak kat aku dah dah kau tak hangpa jadi imam baca qulia lagi sangkut ke nak budun mak budun pun lupa pula dia ha <tik> wa an yah bainahum ha wa an yah bain dia tak boleh nak ingat saya bagi makna layulah nah wa alihukum bainahum ah bima anzal bima anzal Allah dan daklah kamu berhukum di kalangan kamu bima anzal Allah dengan apa ini turunkan oleh Allah ini dua-dua melupakan dalil dalam Quran kewajipan kalau dak lagi ada lagi tamma ja'anaka ala syariatin min al-am fattabi'ha wala tattabi' ahwal ladzi nada ya'lamun al jadiyah surah 45 ayat 18 kemudian kami jadikan kamu di atas satu syariat ha. oleh itu Allah kata ikutlah syariat itu jangan ikut hawa nafsu orang-orang yang tidak mengerti ini di antaranya lah, kupasan yang menjelaskan kepada kita kewajipan melaksanakan undang-undang Islam. Jadi ulama ni kata Syeikh Utsaimin, di antara fungsi dia ialah memberi petunjuk kerana mereka ini memiliki dalil-dalil dan dipertanggungjawab dalam urusan syariat dan ilmu. Bab ilmu Islam ni kena bercakap semua lah. Daripada sebesar-besar perkara sampai sekecil-kecil perkara kita tak boleh macam jenis yang ada hari ni nah kajian kita lah terang-terang dia pun pendakwaan dia dia nak dakwa pun dia ada pendakwaan terpilih kalau kena orang dia dia tak dakwa kalau bukan geng dia musuh dia dia dakwa dia boleh pastikan kita masuk dalam penjara ini pendakwaan terpilih kita dalam kita berceramah menyampaikan risalah Islam saya nak ulang sekali lagi hadis bukhari muslim an Aisyah annaha qala am an man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kata ma syai'an minal wahyi faqad kadaba hadis bukhari muslim hadis sahih daripada Aisyah beliau berkata barang siapa yang mendakwa Nabi Muhammad SAW Alaihi Wasallam itu menyembunyikan sebahagian wahyu yang diwahyukan kepadanya maka sesungguhnya mereka telah mendustai Nabi SAW Alaihi Wasallam. Nabi ini dia bercakap, dia bercakap semua bah. Daripada yang besar, syirik itu besar tu. Tak lagi kita dengar di kalangan sebelum terkeluar pada Islam. Syirik sampailah yang sekecil kecil kita bercakap yang kecil yang besar kita tinggal. Ha ini yang tak apa kita setuju ni Nah. Ha, jadi kita minum dulu. Umar dipertanggungjawab untuk melaksanakan syariat-syariat Allah. Dia sebut. Nak pusing kau mana? Sheikh Uthaimin, bukan Sheikh yang lu ada di Malaysia ni. Ha dipertanggungjawab untuk melaksanakan syariat-syariat Allah. Siapa mereka? Umarok pemimpin. Saya tanya Syekh Muhammad Ismail Amruni, dia kata wajib laksana undang-undang Islam ke atas umat-umat Islam. Walaupun saya kata di negara kita ni 50% saja orang Islam. Tetapi memandangkan majoriti pemimpin adalah orang-orang Islam menjadi kewajipan melaksanakan undang-undang Islam. Dr. Hamka pada sebut. Tapi kita nak Confirm lagi Nak sah lagi Nak orang yang ada Authority yang tinggi Certify apa kenyataan kita nah, Baik Itu Pandangan Syekh Husaini Baik ha, Jadi kita masuk Bah ni pula Saya nak renggahkan cerita Adi bin Hatim ha, Ni nak masuk bah Kita menguatir ulama' ataupun pemimpin ha? yang menyalahi ajaran Islam. Adi bin Hatim dia disarankan supaya memeluk agama Islam. Dia pergi jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia masih memakai salib. Ketika dia masuk itu Nabi sedang baca sepotong ayat Al-Quran ha, nah, ni yang dia sebut ni, saya tak apa hadis ni hadis ni hadis hasan, hadis baik riwayat Imam Ahmad dan Tarnizi eh? An-Ali bin Hatim An-Nahu Sami'an Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yaqra'u hadihil ayat A'udhu billahi minasyaitanir rajim اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله فقلت له انا لسنا نعبدهم قال اليس يحرمون ما احل, أحل الله فتحرمونه ويحلون ما حرم الله فتحلونه فقلت بلى قال fatilka ibadatuhu jadi cerita dia ringkas cerita bila Adi bin Hatim masuk nak bertemu dengan Nabi SAW Nabi baca surah ke-9 At-Tawbah ayat 31 Ittakhudu ahbarahum warubbanahum arbaban min dunil Mereka menjadikan ulama-ulama mereka dan rahit-rahit mereka sebagai Tuhan selain daripada Allah ha. jadi nama apa tadi Adi kata aku berkata kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam inna lasna na'buduhu so semuanya kami tak pernah sembah mereka sebab ayat tadi kalau kita terjemah makna mereka mengangkat ulama ataupun rahib ataupun padri-padri sebagai Tuhan selain Allah mereka menyembah ulama-ulama ini mereka menyembah padri atau rahib-rahib ini inna lasna na'budu sesungguhnya kami tak nak sembah mereka ni kata Adi bin Hadi. sebab tu ada ayat-ayat Quran yang perlu diperjelas oleh Hadi untuk kita memahami apa dia tuan-tuan? Kata Syekh Abdul Rahman Sa'di Sa Dalam kitab Tafsir Taisir Karimur Rahman Dalam membahaskan hakikat syirik ha. Nak ingat cerita Hakikat syirik ni ada tiga Pertamanya Kamu menyembah makhluk Sebagaimana kamu menyembah Allah Ni jawapan Adi ni Kami tak pernah sembah mereka macam lah mana Rasulullah kata kami sembah mereka? Ha, nah, jadi hadis yang saya baca ni, hadis Hassan, hadis baik ini bakal menjelaskan pengertian menyembah makhluk. Nah, baik Nabi kata. Tidakkah apabila ulama-ulama kamu, padri-padri kamu, rahib-rahib kamu mengharamkan apa yang dihalalkan oleh Allah kamu turut mengharamkannya dan apabila mereka menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah, kamu juga turut menghalalkannya. Hakul tu, aku berkata balap Ya betul? Ulama kami kata zina denda 5000 ringgit denda. Kami pun sokong. Ha, kami ikut. Una-una tu memang cantik.